Si minyak sini dapat jajan. Eh, Ricky, motor tak ada bakul ni. Masukkan beg pula. Saya buatkan pagi orang pergi kerja. Hari ni malah ikut cahaya baru lah. Tak payah beli sarapan, Sal dah buat bekal. Dia ikut sini lah Masai. Hai, assalamualaikum semua. Selamat datang kembali. Sorry lambat sikit buka dimah hari ni. Cuma hari ni tak ikut laluan biasa. Hari ni ikut belakang Kota Masai ni. Okay, sini cepat sikit lah. Kalau ikut sana kan ada traffic light lagi kan. Tapi sini ada juga traffic light. Traffic light orang nampak je lah. Lagi 6 dah. Eh cik, motor ni tak ada indicator gear kan. Berkali lagi 6 dah tersungkit-sungkit. Jalan ni sedap tau. Straight je. Tapi dia beralun sikit lah. Nak berembat tak apa, best. Hop, hop, ada bonggol. Gue lagi pandai, ya Allah. Tak perasan. Eh, jalan dia macam jerawat batu ah. Oi. Tengah sikit ah. Ambil lap tak takut sebab tayar belakang ni botak tau. Dah tak terukar lagi. Tak kira potong belah kiri. Oh, lawa sport rim ni. Sport rim 2 pieces. Good morning abang polis. Sudah sarapan ke belum? Ui, jalan basah lah pula. Hujan ke apa ni? Hujan tak ada hujan. Hujan ke ni? Allah ma'ai. Ada kamera masuk air lah. Ah, sesah je lah. Malat macam berhenti. Tak hujan untuk sidai lagi ke? Kalau tunggu jalan kering memang
zaman bang. Woi, siram aku lah. Tuah tul. Ku jedodin lu. Start kita potong. Ah. Okay lah geng, video sampai di sini saja. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.